Nak sorry ke nak apa? Alah. Habis nak macam mana eh? Nak buat macam mana? Sorry. Okay, alright, macam ni. Apa? Jap lah. Cepat, I tak ada masa ni. I nak letak phone. Ya, jap. You buat apa? You nak call orang, pergi lah korang. Siapa pula nak? Tak. Apa? Okay, tak, okay. Sorry, pasal semalam. Semalam? Ha. You buat apa? Tak ada buat apa-apa pun dengan I. I tahulah you merajuk. Eh, dari mana I nak merajuk dengan you, coy? You tak reply. You reply sepatah-sepatah. Ya Allah, I lah nak reply style apa? Memanglah suka hati, tapi you mana reply sepatah-sepatah. Kejap. Live ni memang nak bagi tahu orang you minta maaf ke apa benda ni? Eh, jap. Wait. Jap. Ada something sampai kat you jap lagi. Something sampai dekat I? I bagi something kat you. Sampai jap lagi. Repek lah you ni. You kat mana? You kat mana? I dekat mana-mana lah. Ya, okay, Lala kat mana? Okay. Lala. What? Sorry lah. Janganlah macam ni. I tak tahu macam mana nak cakap. Sorry lah. Asal you tiba-tiba sorry? I tak faham. Tak, sebab you memang marah I. I tahu you marah I. Ya Allah, I tak marah orang. I lantak. Walah, I tahulah you marah ke tak marah. I baru kena kenal you baru 7 hari minta ikut 2. Kenapa orang? I kenal you pertama lagi. I tahulah macam you marah. Tak, ada something I bagi kat you. I rasa dah sampai kot benda tu. Apa dia? Ada benda something nak bagi kat you. Tak. Dah sampai. Apa benda ni? Kali waiter ni bagi I geli bodoh. Yeah. Okay, itu kena buka. Kalau you itu, jangan makan tau. Jangan makan benda tu. Benda tu tak boleh makan. Benda tu kena buka. Buka. Tunjuk macam ni. Wow, cantik je. Wait. Sorry tau. Kalau you maafkan I, you pakai. Ada satu kat I. Lala, ada satu kat I. Kalau you maafkan I, you pakai. So cincin ni ialah cincin absal. You minta maaf dan you bagi cincin. Asal tak boleh ke? Cincin ni macam sebenarnya untuk orang kahwin tau. Kita kawan bukan kahwin. Yelah, tapi ni bukan pasal kahwin ke kawan, ni pasal sorry. Kan? Macam batuknya macam tu lah. Hello. Yo. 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 Yeah.
Mission saya dah settle. Bye bye. Itu penting. Korang gila kan? Okay, I rasa macam ada orang gila datang sekejap tadi. Macam tiba-tiba. Ya Allahu Akbar. I nak balik dulu. So nanti I text you lebih baik rumah eh. Okay. Apa nak text lah? I'm gonna friend you. Guys, yuk. Tak nak. I tak. Nyaw. Nyaw apa? You nak kucing ni? Itu pila. Wow. Okay. I nak balik dulu. So nanti I text you lebih rumah, okay? Buat apa? Tak payah. Buka IC. Apa nak text lah? I'm gonna friend you. Lambatnya. Pergi tau tak? Marah, stress. Okay dah. I rasa I end lah live ni dulu sebab sudahlah tu. Okay, I rasa macam tiba-tiba kejadian ini berlaku.
Tapi cantik lah. Maybe lepas ni Syaza Zulkifli boleh bagi benda ni dekat future wife dia. Bukan I, okay? Boleh bagi dekat future wife dia. Bukan I. So korang semua pun boleh lah try buat macam ni. Untuk orang yang tersayang, korang boleh boleh order dekat Lily ni, okay? Okay, bye. Good night semua. Ni tak kelakar tau. Ni tak kelakar, okay? Ni macam... Nervous. Dia datang balik. Okay, bye. Okay, bye, guys. Sudah.